Hey semua, apa kabar? Selamat datang ke channel saya. Hari ini kita nak borak pasal satu topik yang saya rasa ramai orang terlepas pandang, tapi sebenarnya sangat penting dalam hidup kita. Kuba, TK apa? Bukan pasal keuangan atau kerja ya, walaupun itu pun penting. Hari ini kita akan menyelami dunia growth mindset atau pemikiran berkembang. Pernah tak Anda rasa macam, alah, aku memang tak pandai benda ni. Atau dah cuba banyak kali. Memang bukan rezeki aku. Kalau pernah Anda tak keseorangan, itu namanya fixed mindset atau pemikiran tetap. Orang yang ada pemikiran macam nih percaya yang bakat dan kebolehan dia tuh dah tetap, tak boleh diubah. Ibaratnya kalau lahir tak pandai melukis, sampai ketua pun tak akan pandai. Tapi ada satu lagi cara pikir yang lebih power, yaitu growth mindset. Orang dengan pemikiran berkembang nih percaya yang kebolehan dan kepintaran boleh diasah dan ditingkatkan melalui usaha, latihan dan belajar dari kesilapan. Mereka tak pandang kegagalan sebagai penamat, tapi sebagai satu peluang untuk belajar dan jadi lebih baik. Best kan bunyi dia. Sekarang, coba kita pikir sejenak. Macam mana dua cara pikir nih boleh bagi kesan yang sangat berbeza dalam hidup kita. Bayangkan ada dua orang pelajar, Ali dan Abu dua-dua, dapat markah teruk dalam ujian matematik. Ali yang ada fixed mindset, terus cakap, kan aku dah kata, aku memang bodoh matematik. Dia terus putus asa, tak nak belajar lagi, dan akhirnya memang result dia terus merosot. Abu pula yang ada growth mindset. Dia rasa kecewa juga pada mulanya. Tapi lepas tuh dia pikir, oke, kayak mana silap aku ya? Mungkin cara aku belajar nih salah, aku kena coba cara lain. Abu pergi jumpa cikgu, tanya kawan-kawan, buat lebih banyak latihan. Dia nampak markah teruk TU sebagai feedback, bukan sebagai hukuman. Untuk ujian seterusnya, TK apa jadi, mestilah markah Abu meningkat. Nampak tak puzzle dia? Growth mindset nih bukan makik tahu, ia adalah tentang mengubah cara kita pandang cabaran dan kegagalan. Ia adalah kunci untuk membuka potensi sebenar diri kita. Kajian oleh pakar psikologi Carol Dweck, orang yang perkenalkan konsep ini dah buktikan berkali-kali yang pelajar dan pekerja dengan growth mindset cenderung untuk lebih berjaya dan lebih bahagia. Jadi, macam mana kita nak tukar mindset kita dari fix kepada growth? Jangan risau, saya ada beberapa tips mudah yang kita boleh amalkan sama-sama. Pertama, sedar dan kenal pasti suara fix mindset dalam kepala kita. Bila suara tu datang cakap, kau tak boleh buat nih. Jangan terus percaya. Layan suara TU macam kawan yang tengah risau. Jawab balik, belum Cuba belum tahu. Apa salahnya aku Cuba dulu? Kedua, tukar cara kita bercakap. Daripada cakap, aku tak pandai benda ni. Cuba cakap, aku belum pandai benda ni lagi. Nampak tak? Hanya tambah perkataan lagi di hujung ayat boleh ubah keseluruhan makna dan bagi kita harapan. Daripada aku dah gagal, tukar kepada ini adalah percobaan pertama aku untuk belajar. Ketiga, fokus pada proses, bukan hanya pada hasil. Raikan usaha yang kita dah letak. Kalau kita dah coba sehabis baik, itu dah satu kemenangan. Jangan hanya tunggu dapat A+ baru nak rasa bangga. Banggalah dengan usaha gigih, disiplin, dan keberanian kita untuk mencoba sesuatu yang baru dan men-challenge. Keempat, pandang cabaran sebagai peluang. Bila ada proyek susah kat pejabat atau subjek baru yang pening kepala, jangan lari. Anggap ia sebagai game untuk level up skill kita. Otak kita nih, macam otot tahu, makin kita guna untuk selesaikan benda susah,
makin sado dan kuat ia akan jadi. Dan yang terakhir, belajar dari kritikan dan kesilapan orang lain. Jangan cepat melatah atau defensif bila orang bagi feedback. Anggap ia sebagai hadiah. Orang tuh luangkan masa untuk bantu kita jadi lebih baik. Dan bila tengok orang lain berjaya, jangan rasa cemburu. Sebaliknya, jadikan inspirasi. Tanya diri sendiri, apa yang aku boleh belajar dari kejayaan dia? Coba bayangkan, kalau kita semua amalkan growth mindset nih, mesti best kan? Kita tak akan takut nak coba benda baru. Kita akan lebih berani ambil risiko yang positif. Kita akan lebih gigih dan tak mudah putus asa. Dan yang paling penting, kita akan sentiasa dalam proses menjadi versi diri kita yang lebih baik setiap hari. Perjalanan nak ubah mindset nih memang ambil masa. Akan ada hari kita rasa macam kembali ke tabiat lama. Itu normal. Yang penting, kita terus kubah. Setiap langkah kecil tuh dikira, ingat, ini bukan perlombaan. Ini adalah maraton seumur hidup untuk pertumbuhan diri. Satu contoh menarik ialah Michael Jordan. Ramai anggap dia pemain bola keranjang terhebat sepanjang zaman. Tapi, masa sekolah menengah, dia pernah kena potong dari pasukan sekolah dia. Kalau dia ada fixed mindset, mungkin dia dah berhenti main terus, tapi dia tak. Dia guna penolakan tuh sebagai bahan bakar untuk berlatih lebih keras dari orang lain. Selebihnya, seperti yang kita tahu, adalah sejarah. Kisah macam nih ada di mana-mana. J.K. Rowling, penulis Harry Potter, novelnya ditolak oleh 12 penerbit sebelum akhirnya diterima. Walt Disney pernah dipecat dari sebuah surat kabar sebab dikatakan kurang imajinasi. Apa persamaan mereka semua? Mereka tak biarkan kegagalan menentukan siapa diri mereka. Mereka belajar, bangkit, dan terus berusaha. Mereka semua ada growth mindset. Jadi persoalannya sekarang, adakah Anda bersedia untuk memulakan perjalanan growth mindset Anda sendiri? Mula dengan satu perkara kecil hari ini. Mungkin ada hobi baru yang Anda dah lama teringin nak coba tapi takut tak pandai, atau mungkin ada satu skill kerja yang Anda rasa boleh perbaiki. Ambil langkah pertama, jangan risau pasal hasil akhir. Nikmati sahaja proses belajar tuh. Saya sendiri pun masih sentiasa belajar untuk amalkan growth mindset nih. Ada masanya susah, ada masanya rasa macam nak give up, tapi bila saya teringat balik betapa besarnya potensi yang boleh saya capai, saya jadi bersemangat semula. Kita buat sama-sama, oke? Terima kasih sebab luangkan masa tonton video ini sampai habis. Saya harap perkongsian hari ini bagi sedikit inspirasi dan manfaat untuk Anda semua. Kalau Anda suka video ini, jangan lupa tekan butang like. Dan yang paling penting, subscribe ke channel ini supaya tak terlepas video-video akan datang. Kongsikan di ruangan komen di bawah apa satu langkah growth mindset yang Anda nak coba buat minggu ini. Saya suka baca komen-komen Anda. Jumpa lagi dalam video seterusnya. Jaga diri dan ingat, teruslah berkembang.